Okey, Assalamualaikum. Salam mesra. Okey, saya Puan Hasfanza, ibu kepada 4 orang anak. Saya nak share lah kebaikan moms ni sebab anak saya yang nombor 4 tu memang doktor diagnose dia bronchial asthma. Memang tiap-tiap bulan akan masuk ward. Memang nebulizer on 2 hours ataupun 2 jam sekali dengan run antibiotik. Memang saya pasrah sebab tiap-tiap bulan masuk ward. Lepas tu bila saya amalkan moms ni, saya jumpa dari FB, saya beli. Alhamdulillah, anak saya dah kurang masuk ward, dah kurang batuk, dah kurang semua sebab saya amalkan sapuan pada badannya 3 kali sehari. Okey, ataupun kalau batuk malam dia memang saya akan sapu. Memang saya compliant dengan minyak moms ni dan saya yakin dengan minyak moms ni akan mengubati masalah anak puan di luar sana lah. Saya sebagai jururawat juga memang saya yakin sebab bahannya 100% organik. Dia daripada habatus sauda, okey, yang grade A1. Puan di luar sana jangan syak lagi, belilah pada eja yang